Chapter 5, Vectors. Vectors. Ada 4 subtopik dalam vector. 5.1, vector in 3 dimension. 5.2, scalar product. 5.3, vector product. And 5.4, application of vector in geometry. Untuk hari ini, kita akan tengok 5.1, vector in 3 dimensions. So, kita tengok apa yang kita akan achieve hari ini. At the end of this lesson, students should be able to determine the types of vectors and perform addition and scalar multiplication. Okay, introduction to vector. Sedikit pengenalan berkaitan dengan vektor. Okay, sedikit pengenalan berkaitan dengan vektor. Vector is a quantity that has both magnitude and direction on a plane or in a space. Maksudnya vektor ni dia mesti ada magnitude dan direction. Geometrically, we can picture a vector as a directed line segment whose length is the magnitude of the vector and the arrow indicate the direction. So kalau kita tengok contoh di sini, okay, ini adalah satu line segment di mana ini kita namakan sebagai okay. Ini adalah tail dan di sini head. Kita tengok di sini, ini tail ini juga kita namakan dia sebagai initial point dan head ini destinasi dia ni kita namakan dia sebagai terminal point. So panjang vektor ini, panjang line ini mewakili magnitude dan arah ataupun arrow pada line ini mewakili direction. Vector notation, a vector quantity may be referred to, kita boleh tulis vektor ini dalam bentuk sama ada kalau initial point dia sekiranya initial point dia dekat sini, katakan point ini ialah point P dan di sini terminal point ialah point Q, maka kita boleh tulis, kita boleh wakilkan vektor ini sebagai PQ. So, initial ke terminal point PQ, ataupun kita boleh tulis dalam bentuk bold P ataupun tulis dalam bentuk huruf P yang kecil, kemudian ada bar di bawah ataupun ombak lah kat bawah tu. So, ini kita akan represent sebagai vektor. Okay, vector in 3 dimension. Apa itu vector in 3 dimension? Is a line segment in 3-dimensional space. Apa itu 3-dimensional space? Baik, kita tengok kat sini. Okay, 3-dimensional space terdiri daripada keadaan yang mana kita berada di ruang yang mempunyai 3 aksis, iaitu x-axis, y-axis and z-axis. So kalau kamu berada di dalam kelas sekarang, okay, so kita tengok kat sini, dinding di dalam kelas kamu ini adalah satu sata, dinding di sebelah kiri ini juga satu sata dan di bawah ini satu sata. Dan ia membentuk keadaan 3-dimensional space. So, vector in 3 dimension maksudnya ada satu line segment di dalam 3 dimension ini. Contoh, katakan ada satu line di sini yang mewakili vector. Contoh, saya bagi, katakan saya ada point P dengan keadaan dia 1, 2, 3. Atau koordinat dia adalah 1, 2, 3. Apa maksud 1, 2, 3 kat sini? Maksudnya ini adalah nilai X, ini nilai Y dan ini adalah nilai Z. So kalau saya nak lukis di atas 3 paksi tadi,
So apa yang berlaku? Kita tengok kat sini. Okey, apa yang berlaku? So point P 1, 2, 3 maksudnya kedudukan point itu ialah dia akan bergerak 1 unit pada paksi X, 2 unit pada paksi Y dan 3 unit pada paksi Z. So ada point P di sini dan untuk membentuk vektor, so kita dia akan bermula daripada origin iaitu 0 hingga P. Dan kita dapat satu vektor di sini iaitu OP. Ini juga kita namakan sebagai vektor koordinat. Baik, cara kita nak menulis. Baik, kita faham di sini bila dia bergerak I, bila dia bergerak 1, 2 dan 3 maksudnya kita wakilkan pergerakan pada paksi X sebagai I, pergerakan pada paksi Y sebagai J, 2J dan pergerakan pada paksi Z ialah K, so 3K. So cara kita nak menulis position vector, kenapa kita namakan sebagai position vector? Sebab dia bermula daripada origin. Cara kita nak tulis ialah OP is equal to I plus 2J plus 3K. Ini vector notation lah, kita nak tulis vector, so ini cara kita nak tulis. Ataupun kita boleh tulis dalam bentuk kolom vector. 1, 2, 3. Tapi ini saya galakkan semasa pengiraan kita guna kolom vektor lah. So kalau kita nak jawapan akhir kita cantiknya dalam bentuk IJK. Okay, next. 5.1a types of vector. Baik, kita tengok kat sini. Yang pertama ialah position vector. Apa itu position vector? A vector that start at the origin. Macam tadilah vector P, bila dia bermula starting point dia pada origin, maka kita namakan dia sebagai position vector. Dan selalunya sekiranya dia bagi pada kita koordinat, so bila dia bagi kita koordinat, confirm ataupun memang kita boleh tulis dia dalam bentuk position vector. OP, sebab koordinat rujukan kita adalah pada origin, pada 0, 0, 0. Jadi OB, vektor OB is equal to, okay, ini koordinat. So kalau nak tulis dalam bentuk vektor 2i minus j plus 5k. Position vector. Now kita tengok equal vector. Okay, equal vector ni tak ada dalam nota kamu, so kamu boleh tambah. Apa itu equal vector? Two vectors are equal if they have the same magnitude and direction. Maksudnya magnitude yang sama, panjang dia sama dan arah juga sama. So kita namakan sebagai equal vector. Next is negative vector, a vector in the opposite direction of the vector A but equal in magnitude. Is the negative vector of A. Maksudnya apa? Katakan kita ada vektor A. Kita tengok vektor A ini vektor A. Kemudian ada satu vektor lagi yang mempunyai panjang yang sama, cuma arah sahaja yang berbeza, opposite direction. So kita namakan ini sebagai negative vector. Zero vector, denote by O ataupun zero, has magnitude zero. Maksudnya, tak ada panjang dan kita faham kalau satu vektor dia mesti ada initial point hingga ke terminal point. Tetapi untuk zero vector initial point dan terminal point dia berada pada titik yang sama. So bila dia berada pada titik yang sama, dia tak ada direction, tak ada panjang kat situ, so kita namakan dia sebagai zero vector dengan keadaan magnitude dia adalah zero. Parallel vector. If the vectors u1 and u2 are parallel, then they are scalar multiple of each other. Thus, U1 is equal to lambda U2. Maksudnya kalau kita boleh tulis dua vektor hubungan dia adalah U1 is equal to lambda U2. So kita faham dua vektor ini iaitu U1 dan U2 adalah parallel vector.
contoh di sini, baik kalau kat sini katakan vektor V ini adalah daripada A ke B. Okey, yang ini pula katakan daripada P ke Q dan di sini adalah daripada R ke S. Okey, apa yang kita nampak di sini, kita tahu AB, vector AB is equal to V, dan vector PQ is equal to 2V. Okay, dan kita nampak di sini V is AB, means that PQ is equal to 2AB. So PQ is equal to 2AB. Kita boleh tulis dalam bentuk ini, hubungan PQ is equal to 2AB. Maksudnya PQ dan AB adalah parallel. Okay, begitu juga dengan RS. Okay, AB is V and RS is negative 2V. Meaning that RS is equal to negative 2 AB. Okay, kita boleh tulis hubungannya kepada bentuk ini. RS is equal to perkali ataupun skala darab dengan satu vektor yang lain. So maksudnya RS is parallel to AB. Okay, next. Perpendicular. So kalau perpendicular vector ni jelaslah kita dah faham maksud perpendicular. Perpendicular ni maksudnya berserenjang bersudut 90 darjah. If vector A and B are perpendicular, hence the angle between A and B is 90 degrees. Bila kita sebut perpendicular maksudnya sudut di sini mesti 90 darjah lah. Okay, next. Type of vector, masih lagi dalam types of vector, the modulus. Ini juga tak ada dalam nota kamu, so kamu boleh tambah. The modulus of vector A is its magnitude and denote by modulus bagi vector A. Baik, modulus adalah magnitude, maksudnya kalau soalan dia diberi find the modulus, maksudnya kita perlu cari inilah, ataupun find the magnitude pun sama, kita perlu cari modulus bagi vektor itu. Okey, seterusnya adalah unit vector. Apa itu unit vector? Unit vector is a vector with magnitude 1. Maksudnya kita ada satu vektor, katakan vektor ini adalah vektor A. Okey, so unit vector maksudnya ialah satu vektor yang selari dengan A tetapi ukurannya ialah satu unit. So ini maksudnya unit vector. The unit vector of vector A is a vector whose magnitude is 1 unit in the direction of A. Arah A dan magnitudenya hanyalah 1 unit. So macam mana kita nak cari? First, sebelum tu notation bagi unit vector. Notation bagi unit vector ialah dia ada topi ke atas tu. Okay, kalau ini vektor kita vektor A, so kalau ada topi ke atas tu maksudnya dia adalah unit vektor bagi vektor A lah. Kalau vektor kita ialah OP, ini vektor kita OP, so unit vektor bagi OP kita just letak topi ke atas. Bila ada topi ke atas tu maksudnya kita faham, ada topi ke atas ni maksudnya kita faham kita mencari unit vektor. So apa formula untuk mencari unit vektor? So kena faham unit vector is equal to atas ini mesti vector divide by di bawah ini mesti magnitude. Okay, maksud nak mencari unit vector ialah vector divide by magnitude. So vector tu vector apa? Bergantung pada soalan lah, vector apa yang diberi. Baik, nanti kita tengok contoh ya. Okay. Saya teruskan dengan 5.1b. 5.1b, addition and scalar multiplication of vectors. For any vector V1
equal to A1I plus B1J plus C1K. So ini adalah nilai perkali bagi I lah. Perkali bagi J, perkali bagi K untuk V1. So V2 pula diberi A2I plus B2J plus C2K. Okay. So dan lambda adalah any scalar. Properties yang pertama ialah magnitude bagi V1. So magnitude bagi vektor V1 is square root of A1 square plus B1 square plus C1 square. Kita faham magnitude ini adalah jarak ataupun panjang. So macam mana kita nak cari panjang? So kita guna formula square root of perkali bagi I kuasa 2 tambah dengan perkali bagi J kuasa 2 tambah dengan perkali bagi K kuasa 2. Dan square root kan dan kita akan dapat jawapan lah. Yang kedua ialah V1 plus V2. V1 plus V2 is equal to by hasil tambah ataupun hasil tolak bagi dua vektor. Kita kena faham kita hanya boleh tambah maksudnya I dengan I, J dengan J, K dengan K. Kita tak boleh tambah atau tolak I, tolak J tak boleh. K tolak I tak boleh. So maksudnya untuk hasil tambah atau hasil tolak hanya unit yang sama. Contoh ini A untuk V1 plus V2, A1 plus A2 plus untuk I, untuk J pula B1 plus B2 dan untuk K so C1 plus C2. Begitu juga dengan hasil tolak. Dan yang ketiga ialah apabila suatu skalar kita darabkan dengan vektor. So suatu skala kita darabkan dengan vektor, hasilnya akan jadi setiap unit di dalam vektor itu kita perlu darab dengan skala itu. Baik, kita tengok contoh. Tak ada dalam nota kamu tapi kamu boleh tambah kat tepi tu. Baik, ini saya bagi contoh. Given V1 is 3I minus 2J plus 4K and V2 is 7I minus 5K. Find magnitude of V1. So A ni dia minta magnitude bagi V1. So magnitude bagi V1 ialah apa formula tadi? Square root of, fokus kita pada V1, perkali bagi I kuasa 2 tambah perkali bagi J kuasa 2 tambah perkali bagi K kuasa 2. So apa yang saya dapat kat sini? 3 square plus negative 2 square plus 4 square. Okay, selesaikan apa kita dapat. 16 plus 4, 20 and 20 square root of 29. Okay, so kita dah dapat jawapan untuk A. Now B. Macam mana kita nak selesaikan B? Kalau kamu boleh selesaikan, kamu boleh cuba selesaikan. Okay, B, V1. Untuk B, V1 plus V2. Okay, berdasarkan formula yang diberi tadi pada kita, equal to, kita perlu tambah I tambah I, J tambah J, K tambah K. Okay, first saya tulis dulu. 3I minus 2J plus 4K V1 plus V2. 7I minus 5K. Okay. So kita faham I kena tambah I, J tambah J, K tambah K, maka 3 plus 7 I plus negative 2 untuk J, negative 2 dan V2 J is 0, so plus 0 J and plus 4K, so 4 plus negative 5 K. Dan kita dapat jawapan di sini 10I minus 2J minus K. Okey, ini kalau kita nak selesaikan dalam bentuk vektor yang biasa. Tetapi dalam calculation saya lebih suka kalau kita kira, baik saya tunjuk contoh kaedah yang kedua atau cara yang kedua. Apa saya buat? Baik, saya tahu kita nak tambah 3I minus 2J plus 4K
plus 7i minus 5k. Baik, apa saya nak buat? Saya tak nak kira dalam bentuk ini, saya nak tukar kepada bentuk kolom vektor. Lebih mudah untuk saya kira. So, saya tulis dalam bentuk kolom vektor 3, negative 2, 4 untuk V1 plus V2, okay, 7 untuk I, J kita kosong dan K kita negative 5. Okay, so now kita boleh tambah macam biasa. 3 plus 7 is 10. Bawah itu adalah negative 2 and negative 1. Okay, ini jawapan kita. Jangan tinggal jawapan akhir dalam bentuk ini. Balik-balik kepada bentuk vektor yang asal iaitu 10i minus 2j minus k. So ini jawapan akhir kita lah. Okay, so ini untuk B. Sekarang saya teruskan dengan C. Okay, C. V1. Okay, C ni senang sangat. V1 minus V2 kan. So saya nak tukar sikit soalan ini kepada 2V1 minus V2 lah. Okay, 2V1 minus V2. So sekarang saya nak dapatkan nilai, C, 2V1 plus V2. Okay, saya terus kepada bentuk kolom vektor 2. Gantikan V1 kita iaitu 3, negative 2, 4. Sorry, plus pula kat sini sepatutnya minus kan untuk soalan C. Sorry Okay, should be minus di situ. Wait. Kejap ya, dia terlalu sensitif. Okey. Soalan C, 2V1 minus V2. So, 2V1 minus V2 is equal to 2. Okay, vektor yang pertama saya tulis dalam bentuk kolom vektor 3, negative 2, 4. Minus V2 is 7, 0 and negative 5. So apa kita dapat kat sini? Baik, selesaikan 2V1 dulu. Kita akan dapat 6 minus negative 4 and 8. Okay, 2 times 3, 2 times negative 2, 2 times 4. So kita dapat 6, negative 4, 8 minus 7, 0 and negative 5. Now, selesaikan. 6 minus 7 is negative 1. Negative 4 minus 0 is negative 4. And 8 minus negative 5 is 13. Okay, jangan tinggal jawapan kita dalam bentuk ni. Kita teruskan dengan okay, tulis kepada bentuk negative I minus 4J plus 13K. Okay, and the last one is D, negative 3 times V1. So, kita tengok macam ni kita nak selesaikan negative 3 minus V1. Negative 3 times V1. Okay, now D. Oh, sorry sebab dia terlalu sensitif. Saya tersentuh je, dia bergerak sendiri. Okay, now D. Negative 3 multiplied by V1 is equal to negative 3. Darab dengan vektor V1, 3, negative 2, 4. So now this is equal to negative 9, 6 and negative 12. Macam biasa, jangan tinggal jawapan dalam bentuk ini. Kita tukar kepada negative 9i plus 6j minus 12k.
Okey. Senang kan? Baik, kita ke soalan seterusnya dalam nota kamu. Example 1. Find the modulus of 2a minus b, where a is equal to I plus j plus k and b is negative I plus 3j minus 2k. So apa soalan kat sini? Soalan dia minta kita cari modulus bagi 2a minus b. So magnitude bagi 2a minus b. Tapi 2a minus b kita tak ada lagi. Satu faktor 2a minus b kita belum ada. So apa kita nak buat? Kita perlu cari dulu 2a minus b. Okay, so kita cari vektor 2a minus b. 2 times a. A dalam bentuk vektor, saya nak ubah kepada bentuk kolom vektor. So dia akan jadi 1, 1, 1. Minus b. B is negative 1, 3, negative 2. So apa kita ada? 2, 2, 2 minus negative 1, 3, negative 2. Jawapan kita 3 minus negative 1, 2 minus negative 1 is 3. 2 minus 3 is negative 1 and 2 minus negative 2 is 4. Okay. Jangan tinggal macam tu. So 3i minus j plus 4k. Okay, ini vektor kita 2a minus b. Tapi bukan ini soalannya. Soalannya dia minta kita cari magnitude of 2a minus b. So sekarang kita nak cari magnitude bagi 2a minus b. Kita faham formula magnitude adalah square root of perkali bagi i, j and k. So kita tengok kat sini, perkali bagi i is 3 square plus negative 1 square plus 4 square. So apa kita dapat kat sini? 9, 10, berapa? Sini 9, 10. So 4 square is 16. Kita dapat apa? 20. Square root of 26. So dah dapat jawapan. So arahan dia yang pertama ialah hati-hatilah bila soalan dia macam ni. Terus dia minta magnitude, maksudnya kita perlu cari vektor itu dulu. 2a minus b dulu, kena baru kita cari magnitude-nya lah. Okay, itu example 1. Sekarang kita tengok example 2. Juga ada dalam nota kamu. Example 2. Find a unit vector u. Okey, soalan dia di sini ialah cari unit vector in the direction of the vector from A to B. Okey, in the direction of the vector from A to B. Satu vector A, B. Okey, itu satu soalan. Find unit vector dalam arah A, B. Satu. Yang kedua, soalan yang kedua, hence find a vector 6 units long in that direction. Cari find a vector, satu vektor yang baru di mana keadaan dia adalah 6 unit panjang pada arah yang sama. Baik, so kita tengok soalan yang pertama dulu. Find a unit vector u in the direction of the vector AB. Find a unit vector. So unit vector, kita nak cari, kita kena tahu unit vector ni macam mana kita nak cari. Unit vector u, apa simbol unit vector? Ada topi kat atas kan? Okey, unit vector u, apa formula dia? Kita tahu unit vector, formula tadi saya dah bagi tahu. Unit vector, formula dia adalah vector divide by magnitude. So vector ni vector apa? Dan dia dah bagi kat sini, vector in the direction of AB. So maksudnya vektor kita adalah vektor AB. Bahagi dengan magnitude bagi AB. Okey, dah nampak dah. Kita je substitute AB dengan magnitude saja nanti. So tugas kita sekarang ialah nak cari vektor AB.
Okey, macam mana saya nak cari vektor AB ya? AB. Macam mana saya nak cari vektor AB? Baik, kita faham kita ada A dan kita ada B. So apa yang kita faham bila kita ada A, point, maksudnya kita ada position vector iaitu OA. OA is equal to 1 ataupun I ataupun saya tulis dalam bentuk kolom vektor 1, 0, 1. Dan kita ada OB. Bila dia bagi point, kita faham kita ada position vector dan position vector adalah OB. OB is 3, 2, 0. Okay. So kita ada dua vektor, vektor A dan vektor OA dan vektor OB. Kita nak cari vektor AB. Baik, saya lukis sikit supaya kita nampak gambaran dia. Okay. Katakan saya ada kat sini OB dan di sini saya ada OA. Okay. OA dan OB. Saya mencari vektor AB. Okay, saya nak cari vektor AB. Yang saya ada sekarang OA dan OB. So kalau shortcut daripada A ke B adalah yang ini. So long cut dia kat mana? Kalau saya nampak kat sini untuk mencari AB, apa yang saya faham ialah kalau shortcut dia AB, kalau long cut dia apa? A ke O dulu. Slide ni terlalu sensitif. Baik. A ke O dulu. Kemudian saya perlu bergerak daripada O ke B. Barulah saya sampai daripada A ke B. So A ke O maksudnya saya akan bergerak daripada A ke O tambah O ke B. Okay. Tapi yang saya ada sekarang hanyalah OA. Saya tak ada AO. OB saya ada. Tapi AO saya tak ada. Yang saya ada adalah OA. So kita tahu AO is equal to negative OA. So plus OB. Now ini saya boleh tulis dalam bentuk OB minus OA. So inilah dua-dua vektor yang saya ada. OB saya ada, OA juga saya ada. So maksudnya untuk mendapatkan vektor AB ialah OB minus OA. So okay, ni saya just nak tunjuk pada kamu je lah. Jadi saya tulis kat sini untuk mendapatkan vektor AB is OB minus OA. Sebab dua vektor ni je yang kita ada. Now substitute OA is 101 minus, OB. Wait OB minus OA. OB is 3, 2, 0 minus OA. OA is 1, 0, 1. So now 3 minus 1 is 2, 2 minus 0 is 2 and 0 minus 1 is negative 1. Okay, dan kita dah ada sekarang vektor kita ialah 2i plus 2j minus k. So ini vektor AB. Okay, so kita boleh substitute kat sini lah. Vektor AB kita ialah 2i plus 2j minus k. Divide by magnitude bagi AB. So kita perlu cari magnitude bagi AB. So magnitude bagi AB is square root of 2 square plus 2 square plus negative 1 square. Okay. So apa kita dapat kat sini? 4 plus 4 is 8. 8 plus 1 is 9. Square root of 9. And this is equal to 3. Okay. Ini magnitude Subhanallah. Itu magnitude. Okay, now kita gantikan dalam formula. So this is over 3. Now kita dah dapat unit vector bagi U is 2i plus 2j minus k
over 3. Okey, ini baru satu soalan. Soalan seterusnya, hence, find a unit vector 6 long in that direction. So, saya teruskan. Okay, tadi kita ada unit vector. Saya salin balik ya. Unit vector U ataupun U ada topi di atas is equal to 2I plus 2J minus K over 3. Tadi kita ada ini kan, kita dah dapat jawapan untuk soalan yang pertama. Soalan yang kedua, hence find a vector 6 units long in that direction. Maksudnya dia bagi tahu ada satu lagi vektor yang mana keadaan dia adalah 6 unit panjang pada arah yang sama. So katakan tadi kita ada satu vektor U, katakan ini U. So kita ada satu lagi yang 6 kali U. Kita faham ini adalah unit vektor. Unit vektor ini adalah satu unit. Okay, so kita nak cari vector that 6 unit long, in that ataupun in the direction of U, saya ambil in that direction is equal to, okay, arah yang sama maksudnya 6 kali, so 6 darab dengan unit vector bagi U. So this is equal to 6 multiplied by 2I plus 2J minus K over 3. Okay, simplify. 2 times 2I plus 2J minus K, and this is equal to 4I plus 4J minus 2K. So ini jawapan kita untuk example 2. Okay, so ini sahaja untuk hari ini. Saya harap pelajar faham, dan kalau tak faham pun boleh ulang 2-3 kali lagi lah kuliah kita untuk hari ini.